Hey guys, kau pergi meja main kreatif. Kali ini kita akan mencuba untuk bermain game Block Mango. Ni sebenarnya game apa ni? Tak tahulah. Oh. Dan penting tadi tu gua dah cuba. Saya Diamond dah cuba. Bang dah cuba. Okay. Dan dia tengok best juga. Ada mode misteri. Adakah game Block Mango ni dia sama? Entah. Macam mana ni? Entahlah. Masuk! Yang penting kita bermain. Tengok lo di. Apa tu kasi ya? Civilian should avoid killer. And wow. Bentuk dia macam ni. Dia kot Minecraft ni. Tengok tu. Dah tengok blog dia. Kita dah tengok blog dia tanah. Sama macam Minecraft. Tanah dia pun sama. Oi. Sabar. Game setting. Okay, dah. Macam mana ni? Oh, macam mode misteri eh? Entahlah, tak ada juga sebenarnya. Oh, betul lah. Ada sheriff, civilian. Macam best ni. What is this? Okay. Hati-hati ni. Hati-hati ni. Ni sama. Tipu ni. Game Block Mango ni. Saya rasa game Block Mango ni pembuat dia sama kot dengan dengan apa tu? Dengan Minecraft kot. Okay, sebab tadi yang macam ke ataupun lain. Kita tengok dejak-dejak ni apa ni? Gold eh. Gold. Oh, Sheriff. Sheriff tiga satu. Sheriff melawan Mulder. Siapakah pemenang? Sorot. Wah. Fail. Next game. Okay, terus masuk. Dancing the title dance. What is this? Hati-hati. Pembunuh ada di mana-mana. Okay, kita kena pop. The role will be assist. Oh, jadi ni macam tengok tempat-tempat dulu lah. Tunggu. Jadi, tu. Oh, Sheriff. Nice. Ui. Tak pakai yang main dah tu eh. Ni sebenarnya nak reload sebenarnya. Reload. Kita nak situ. Aduh. Nak ada tempat reload. Kasih. Nah. Kasih dulu. Kan. Reload. Dah, baru hop. Baru kita tu. Kita akan cek satu persatu. Satu persatu. Dia ke? Takut sini. Kita perhatikan. Oh, tinggal itu sebenarnya. Wah,
Model siapa ni? Ni kan? Pasti. Takut. Sebenarnya. Tapi op. Game tinggal dua orang je. Okey, dua orang tengah tu. Wey, itu juga lah siapa bunuh dia. Woi. Oh. Ya, feel. Nah, tapi dapat juga. Yeay, pekat kedua. Ah, bukan. Tetap saya tak tahu. Okey, ni game terakhir. Hah? Oh. 9 player ni 3. Oh, my pemakan ni si orang. Hari nama dia apa ni eh? Oh, kalau kita tengok dekat tadi pun sebut main dan banyak yang review. Look at this bro. Yeah, warna kita macam ni. Makin baik. Baik. Kita pakai. Pakai. Nah, macam ni. Okey, dah selesai. Lucky block. Kita cuba mainkan game ini. Oh, dah dulu. Okey, cuba ya. Lucky block, funny moment. Lepas ni kita cuba bull. Lagi apa? Dalam. Senangnya ni kita jujur, my favorite role is fighter. Suka beberapa, okay? Ah, kalau macam simulator-simulator tu, ah tak suka. Lain. Ha, macam tu lah. Wah, buat minggu ni. Wah, apa ni? New B. Oh, pakai troll. Tapi kita tu. Macam mana? In us. Yay. Ah, siapa belajar? Okay, dia boleh terus tunjukkan. Apa ni? Apa ni? What is this? Main team eh? Okay. Okay, main team. Apa ini? Saya akan mengambil. Okay, dah. Okay. Oh. Ah, ambil semua. Op. Dah. Ah. Oh. Sing. Wait. Sorry lah bro. Belum sedih. Help me. Help me sir. Aduh. Return to the lobby. Taking that best. Best ni. Wait.
Okey dah. Ya apa eh? Siti burung puyuh. Bagus apa eh? Apa yang nama gitu? Ini dia. My favorite ni tadi dah sudah. Dan betul-betul ni best. Ini betul-betul best. Okay. Siapa yang belum cuba, sila cuba. Because this is the best. Okay? This is the best. I see that, okay? What is this? Okay. Tapi duk mango ni sebenarnya dia baru ke mana? Oh, dia perlu pergi baru-baru sebab update kemat lah. Boleh-boleh jadi mango ni dah pergi macam boleh-boleh jadi. Haa, boleh-boleh jadi. Haa, collected swap was good ranking kita masih sama ke. Oh, ini barang-barang lama ni. Kau tak silap ni barang-barang dulu-dulu. Naik ke tempat ni. Battle. Tidak sabar untuk pemain. Okay. Okay. Aduh-duh. Aduh, belum apa-apa. Kenapa tu? Sorry, kerana ini baru main. Woi. Aduh, tolonglah. Oh, shit. Shit. Oh, no. Tapi kalau berperang tu yang tak suka tu macam ni lah. Ui, ui, sing. Yeah, dah pergi lah. Done. Lele. Sukanya. Ni betul-betul cucu. My favorite is melee. Sing. Aduh. Dah tadi mana. Itu. Sebenarnya ya. Heavy bazooka. Aduh. Tadi. Oh, mati pun. Aduh. Oh no. Fire. Emma. Emma, apa yang terjadi? Siapa yang tertembak? Oh no. No, I don't want it. Fire in the hole. Sorrow kill. Sorrow. Ya
Double kill. Okay, kita juga eh. Help me, help me. Run, run. Aduh, mati ya. Nam. Ya, ya. Hop, hop. Hop, hop. Hop, hop. Hop, hop, hop. Aduh. Aduh, aduh, aduh. Pun kiri waktu apa ini hol ah kalah cuma betul video kita tahu sampai sini saja video ini, so jangan lupa di like, subscribe, and share video ini kepada teman-teman ya. Oh, siapa yang nak main game ni? Cuma blog ni. Ada di App Store dan ada di description. Okay? See you next time. It's your game. Bye. Sebelum menonton video kali ni, baik kalian cara subscribe, channel ni dan notification. Kita sampai 5. 1.